Chinese. Masih mula eh. Ngarang pir eh. Ngarang pir yus nak pergi. Pop. Drum hai tak kau. Pop yu ber drum. Pop yu ber beat. Pop yu ber tal hindu sang dah ngarang tu dah. Kuih rhythm cina. Kau nak kemana accompanist tau ni. Kemana rhythm pop ni. Ngarang itu. Tal kena hitam dah. Pop kena hitam dah. Pop kena hitam dah hai tak kau. Ngarang tau eh. Mereka ada 4x4 hari, bayi dia hari lalu 4 bintang hari lalu, 4x4 hari lalu, hari lalu mereka ada 4x4 si, matahari 4x4 si, maka 4x4 si ni ini start dengan kita belakang ni atau hujan kita 4 bintang hari lalu, 4x4 hari lalu, hari lalu, sekali di kau mereka, mereka pop ki, hari di saralala in the morning hari lalu, isi itu lima tangga, serang pun melak eh masih itu kisina western mereka Hindustani yang mereka hati rekod, karena itu Western juga, hati international juga, international juga, kau dah mani, hati Hindustani itu sendiri sendiri kau ni banyak kau, atau macam mana Hindustani tio, hati rekod, Hindustani juga, kau dah mah, anis yang ni sakit kau, sini, atau dah, masih tahu disna, kaharuwa, hati betal, tal se, setahu ke, kaharuwa di kerino, hati dah, kau na. Mak ibu orang cek dahagi nanti nak dina, hanya tamre, punya yang re, dahagi nanti sena som gigi setelah beri nak dina, jadi kali gigi setelah ni, termin som hari di clap hari tu, kali hari kena, sorry, som hari kena aku gigi, yes, som hari kena clap hari ni, aduh kali hari kena open hari ni ko, aduh na, clap gigi setelah mari lagi 1, 2, 3, 4 ma, aduh gigi, Open ini satu, mari mulai 1, 2, 3, 4 ma, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ini jenis pun juga 8 wave ni, 8 beat ni, 8 pulse ni, betul kena 8 matras ni, beat pulse mesti amat ni ko, atau betul kena ini, aduh rasa macam mana, mai gede kena dia, saya definisi nanti, hai tarik ko, amam jadi tu 1, 2, 3, 4 ni, amam jadi sedikit amam hai puni, betul kena pulse amam hai puni, betul kena matra amam hai puni Hindustani dek ko, siapa na? Adna kaharuwa itu mata kele, hai tagadi mata nipal, datangna 8 pulse, datangna 8 beat, nipal leh hai puni. Repungi morol, hai gana, ayah itu ni mentok ya, pungi morol hai gana, dahage na ti na ke dina, semai na hai, aduga modern sih metode di istana mentok ya, aduk mai original mai basic juga pungi morol tu temel leh hai puni, datuk drum dah hai gana, duk chik chak. Cik, cik, cak, cik, semena ni ko. Aduh na, drum gini marol dah na, marol ni saya kena style hai, nato style of beat, beat dah mungkin saya mau betul tu semena hai ko. Aduh ka karwa, koi Hindustan dah hai kena teka hai, hai di dahge nanti nak dina, pungi marol se, Hindustan dah teka kau hai ko, teka hai ni hai ni ko. Indian music tu Hindustan dah tu ka. Kui original, kalau Western londa, nanti international londa, kui style, mau moto beat, amagi style of beat, beat amagi mau moto kau main leh itu, kong londa ni ko, siapa nak kata, semua orang tangguh, mama tangguh, apa ni semua ni, aduhan dahgi nak, ti nak, kerdi nak, jin, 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 dah, sah nanti orang dah semai tay ko, hai sudah drum saya ni, jadi ay, mix tu ay, juk, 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 Adna, hari ini modern tu kita sesuatu macam dah istilah sekali dah bunyi pada ura. Tapi lah tu kita tin di dalam jenis tin betul. Adun ini kau cuk cuk kaca cuk cuk jing cuk kaca. Percussion, hai budi. Tapi lah tu kita ni yang sebenarnya tin leher kita adun dah mana berbeda na. Karuai itu pro pro ni mata di pan ni. Adun kita lagi pop dah lagi ba pro pro adun su mata ain pulse ni mata di pan sama ni. Namanya bani itu pun bayar ni apa? Ada kamari sen bayar ni. Aduh ni mesti kamari sen tu si music sen ni. Lepas kamari tu kalau tauri je. Sen ni ko. Ada beauty mem lagi ko. Pun sen lagi. Aduh si tauri si. Aduh ki hari baka haru hari si. Si ki kamari ni rhythm pugu ni. Kamari ni tauri ni happy ni ko. Tauri si. Zaman ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atau 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eh urut ki ko. Eh yang tengah hari rhythm pugu. Sini. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4
explain to okay si tam tam tro okay pui mong se 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 som de sang si ko mi ngo 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 happy ko ala si si ko tani 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 happy three ma pa se mamangi popit the team of the winner sound such sound have have though right over na karwagi four four bit si sita su karwagi tal si su three ma pas the check check happy over adna chagi duty le na bhai tare half way hadji ai ko beat le na bha bhai tare yin si ai mate ma ai example pi ge ko 1 2 3 4 1 2 3 4 unne on pata ba 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
I'm going to go to the bass drum.
Kaharuwa tal kau ya, main kaharuwa kalau ada, yari kau masih hitam lusi masih hitam nama.